بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ صدق الله العظيم إذ قالت الملائكة يا مريم إن أدلى <applause> هاي محمد كتيكا ملائكة بركاتة كبدا مريم كتيكا ملائكة بركاتة يا مريم وهاي مريم Inna Allahi yubashiruki Di kalimatin minhu bahwa Allah memberikan khabar yang mengembirakanmu Dengan mengurniakan kepadamu Seorang anak yang Engkau akan kandungkan Semata-mata dengan kalimah daripada Allah Ismuhul Masih Isa ibn Maryam Nama anak itu ialah Al-Masih Isa ibn Maryam Wajiham fid dunia Seorang yang terkemuka dalam dunia Wal akhirati dan di akhirat wa minal muqarrabin dan dia juga juga dari orang yang didampingkan diri kemuliaan di diberi kemuliaan di sisi Allah ayat ni mula bicara tentang Nabi Isa alaihi salatu wassalam Nabi Isa gelarannya al-masih Isa bicara tentang Isa ini bermula dengan bicara tentang ibunya kerana keajaiban keanehan pada pada Isa ini bermula daripada keanehan keanehan kelahirannya iaitu kelahirannya tanpa bapa. Jadi oleh kerana itu, bicara tentang tentang Isa ini perlulah dibicarakan tentang Maryam. Dan berbicara tentang Maryam pula nya perlu berbicara tentang tentang keluarga Imran. Karena bermula daripada sini keluarga Imran ini segala anugerah Allah dan segala keajaiban kebesaran Allah kelihatan jelas di sana sini. Katanya iz qalatil malaikatu ya maryam ingat ingat wahai Muhammad ketika malaikat berkata wahai Maryam ayat ni ayat ni masih lagi masih lagi dalam hubungannya dengan delegasi Najran delegasi Nasara Najran yang datang untuk mendebat nabi tentang akidah dan tentang nubuah nabi kita diminta beritahu kepada rombongan itu bahawa bahawa Maryam ini Maryam adalah seorang manusia yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimahnya dengan kalimahnya untuk melahirkan seorang anak namanya Al-Masih Isa ibn Maryam. Nabi memperakui segala kelebihan yang ada pada Isa alaihi salatu itu tanpa mengurangkan haknya sebagaimana yang diberi Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan pencabar agama Kristian, bukan pencabar Nabi Isa. Tidak. Haknya adalah haknya. Kelahiran Nabi Muhammad adalah menurut menurut sunnatullah, kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk melahirkan seorang nabi yang terakhir. Nabi Muhammad tidak merampas hak orang lain, tidak merampas hak sesiapa pun. Sebab nabi ini, nabi bukan sesuatu yang dicari, ia sesuatu yang diberi. Dia merupakan satu tugas yang berat jika dipikulkan kepada manusia biasa tugas-tugas kenabian itu nescaya tidak ada orang yang mampu mampu menanggungnya. Apakah Nabi Muhammad mencari? Nabi Muhammad tidak cari. Rombongan itu perlu sedar, mereka tidak harus tidak harus aa, menyimpan sebarang aa, buruk hati terhadap Nabi Muhammad yang menjadi nabi kerana dia tidak mengurangkan agama Kristian sedikit pun. Katanya Iz qalatil malaikatu ya Maryam Wahai Maryam Inna Allah yubashiruki minhu Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Memberi khabar gembira kepadamu Dengan satu kelimah daripadanya Satu kelimah namanya Al-Masih Isa Ibn Maryam Berita gembira nak disampaikan Wahai Maryam Berita baru nak disampaikan Yang sangat menggembirakan Iaitu kelahiran anak menerusi kalimah Allah Kelahiran anak melalui kalimah daripada Allah Kelahiran anak satu nikmat Datanglah yang bagaimana sekalipun anak itu dia merupakan nikmat kepada seorang Dia menunjukkan bahawa dia mempunyai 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 Dia hidup Dia hidup Dengan itu datang anak Sekalipun anak ini Maryam akan menanggung berbagai-bagai tuduhan nanti sebab kedatangan anak tanpa bapa. Orang akan bertanya bapa dia siapa? Bapa dia siapa? Orang yang tidak memahami hikmat dan kejadian hikmat di sebalik di sebalik uh, kejadian ini mereka akan menuduh. Sebagaimana Yahudi menuduh bahawa bapaknya ialah Yusuf An-Najjar. Yusuf An-Najjar, seorang manusia pada ketika itu, mereka katakan Yusuf Najjar itulah bapak kepada Maryam. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan di sini bahawa Maryam diberi satu berita gembira. Dia tidak sekali-kali, tidak sekali-kali merupakan satu ancaman kepada kehidupan Maryam. Maryam tidak, tapi dia bisharah. Bisharah yang dimaksudkan di sini yaitu lah bikalimatim minhu dengan satu kalimah daripadanya daripada Allah. Kalimah yang dimaksudkan di sini ialah kalimah kun, kun fayakun. Biasanya kehadiran anak ini melalui perkahwinan melalui hubungan antara lelaki dan perempuan tetapi apabila tidak ada tidak ada tidak melalui jalan ini tidak melalui jalan mana jalan sebab biasa sebab biasa ialah perkahwinan sebab yang tidak biasa Allah Subhanahu wa taala boleh buat apa saja yang dia suka iradah takwiniat iradat Allah Subhanahu wa taala boleh melahirkan manusia Tanpa ibu, tanpa bapa dia boleh lahirkan. Ini kan tanpa bapa saja, ibu ada lebih mudah lagi baginya. Tapi luar biasa. Sebab itulah di dalam ayat ini meletakkan bi kalimatin minhu. Kelahiran seorang anak, bisyarah seorang anak menerusi satu kalimah daripadanya. Kalimah ini ialah kalimah kun fayakun. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya urusan Allah bila dia hmm, mahukan sesuatu, dia hanya berkata jadi. Maka jadilah dia. Ya? ya, itu saja. Wa ma amruna illa wahidatun kalam himbil basar. Urusan kami hanya sangat singkat, singkat dan pantas cepat sekelip mata saja. Dia boleh lahir. Dia ya, lahir. Begitu. Tetapi di dalam dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak pakai sistem itu, sunnah itu kecuali dalam kes-kes yang khusus saja, di sini dia ada sunnah, sunnahnya dia mestinya melalui proses biasa mestinya ada sebab kelahiran seorang anak, ada ibu dan ada bapaknya, tetapi dia boleh melakukan juga, boleh melakukan tanpa sebab ini, sebab-sebab itulah menerusi sebab-sebab yang lain sebab mana? sebab kekuasaan Allah SWT yang maha tinggi Katanya, Inna Allahayyubasyiruki bikalimatim minhu dengan satu kalimah daripadanya. Kalimahnya ialah kalimah Kum payakun. kun Ismuul Masih ibnu Maryam. Namanya Al Masih Isa ibni Maryam. Namanya. Al Masih Isa ibni Maryam. Sejalan dalam bahasa Melayu kita tak ada. Dalam bahasa Arab dia ada nama satu. Yang kedua dia panggilnya laqab Yang ketiga kunyah Laqab kunyah Yang keempat kunyah nasab. nasab Dia ada nama, dia ada kunyah Dia ada laqab, dia ada nasab Sekarang eh, Sekarang al-Masih ini Al-Masih laqab Umar eh, Al-Faruq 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 laqabnya lakab. ya. Al-Masih laqab Isa nama. Di sini Allah SWT menyebutkan. Menyebutkan. Bisharah yang diberi kepadanya ialah. Kelahiran Al-Masih Isa ibni Maryam. Masih apa maknanya? Masih kalau dalam bahasa Arab. Bahasa Arab diambil daripada Masaha artinya sapu. Sapu. Masaha wajahahu dia sapu muka dia. Berbagai-bagai ulasan kita tak tahu mana yang mana yang betulnya. Setengahnya menyatakan sapu kerana Isa waktu mula dilahirnya dia disapu minyak. Sapu minyak, minyak, minyak ni minyak wangi lah bakal dia bukan minyak. Minyak cak kapok tu tidak ni. Bukan minyak tu minyak tidak. Minyak wangi maknanya bau wangi. Satu. Ada pula yang menyatakan masih ini kerana kerana gelaran dia ni Al-Masih kerana bila orang sakit dia sapu saja maka sembuh. Sama. Dia sapu penyakit kusta sembuh penyakitnya. Apa saja penyakit cukup dengan keberkatannya menyapu tangan ke atas pesakit itu. Sapu juga. Sapu. Jadi kebanyakan penulis-penulis tafsir menyebut al-masih ini kepada perkataan masaha. Tetapi dalam bahasa Ibri, Ibri, Ibrani, dia diambil daripada masyij. Masyij. Masjid ini satu gelaran Gelaran bagi orang besar Masjid Jadi gelaran Gelaran yang diberi kepada Isa AS ini nanti Gelaran Al-Masih Gelaran yang tertinggi sekali Kepada manusia pada ketika itu Dua Al-Masih ini Dua Satu Al-Masih Dajjal Satu Al lagi Al-Masih Isa yang kita sebutnya di sini masih ini perkataan yang mempunyai dua makna yang bertentangan Dua makna yang bertentangan Satu makna gelaran yang paling tinggi kedudukannya Yang satu lagi gelaran yang paling buruk Buruk Sama-sama Al-Masih juga Ini pelik juga dalam bahasa Arab ni Dia ada satu perkataan mempunyai dua makna Makna yang teratas sekali dan makna yang terkebawah sekali Sama juga dengan perkataan Maula Maula dalam bahasa Arab Maula hamba Maula Tuhan Allahu maulana Allah maula kita maula makna tuan Allah juga Tuhan tuan hamba juga disebut maulana maula juga hamba kita masih juga begitu masih digunakan kepada pangkat yang tertinggi dan pangkat yang paling rendah dalam bahasa Melayu kita saya rasa ada satu perkataan dia dua maknanya bertentangan ada dua makna satu madu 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 ini dia ada yang paling manis sekali. Manis. Dan ada lagi satu yang paling pahit sekali. Madu. Ha. Mana pahit tak tahu dah. <laughs> ya. Isa bin Maryam. Isa ibni Maryam. Di dalam Al-Quranul Karim. Al quran tidak ada yang menggunakan nama Nabi-Nabi diberi bin kepadanya. Tidak diberi bin. Muhammad bin Abdullah. Tak ada Nabi Muhammad saja. Muhammad maka maka na Muhammadun aba ahadin min rijalikum Muhammad demikian juga nabi-nabi lain pun tidak disebut bin tak ada hanya Isa saja yang disebut bin kepada ibunya kepada ibu Isa ibni Maryam mengapa diberi bin kepada Maryam gini untuk memberitahu kepadanya bahawa bapaknya tak ada bapaknya tak ada sekaligus menolak ke kepercayaan orang Kristian bahawa bapaknya Tuhan tolak sebabnya Al-Quran menyatakan bahawa, bahawa binnya, kalau nak beri bin pun beri bin kepada ibunya Isa Ibn Maryam yang lain-lain lagi, oleh kerana dia ada bapak, dia ada bapak maka diberi, tidak diberi kepadanya bapak ini juga menunjukkan bahawa bahawa uh, <coughs> jika seorang itu tidak mempunyai bapak, berilah bin kepada ibunya tak boleh, tak ada bin gitu. duduk tak ada bin, tak boleh ini orang, orang Melayu kita bagus Dia mesti juga ada bin, bin. Tapi kalau tak ada bin itu Tak ada bin dia menyalahi peraturan Menyalahi satu peraturan Ya walaupun bagaimanapun ada bin lah. Ya Isa bin Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin wajihan fid dunya Isa ibni Maryam ini seorang yang terkemuka dalam dunia. Terkemuka di dalam dunia ini, nama dahulu sampai kepada hari ini, jutaan manusia, ramai manusia yang yang, yang mengagungkannya, menganggap agamanya masuk dan menjadi ikutan kepada agama Nabi Isa AS. Ini merupakan wajib. Nama Isa di mana-mana pun disebut oleh orang Kristian malah orang Islam juga tetap mengatakan bahawa Isa adalah seorang nabi dan salah seorang ulil azmi itu wajib di dunia wal akhirati dan pada akhirat juga nabi Isa alaihi salatu wasallam mempunyai kedudukan yang tinggi wajib di wal akhirah wa minal muqarrabin dan nabi Isa juga termasuk dalam golongan orang yang didampingi oleh Allah Subhanahu wa taala Sesetengah ulama menyatakan menyatakan uh, ayat ini ayat ini dan ayat yang berikutnya menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihi salatu akan turun pada akhir zaman nanti akan turun pada akhir zaman dan akan membunuh dajal dajal sebab mereka menyatakan bahawa Nabi Isa ini wajih fi dunia, wajih fil akhirah dan sifatnya yang akan disebutkan nanti dalam ayat wa yukallimun nas fil mahdi wa kahla. Nabi ini tidak mati dan diangkat ke langit pada akhir zaman nanti dia akan turun. Wa yukallimun nas fil mahdi wa kahla wa minas salihin. Nabi Isa itu juga akan berkata-kata kepada orang ramai semasa dia masih kecil dalam buayan. Buai tempat bagi tidur. Tempat orang, orang tua tidur namanya firas. Firas. Dia tidak tidur orang tua, dia tidak tidur dalam buai. Kanak-kanak tidur dalam buai. Nabi Isa AS di masih bercakap waktu dia dalam buai. Artinya dia dalam masih kanak-kanak. Dia bercakap mengapa? Dia bercakap mempertahankan ibunya. Apabila ibunya dituduh melakukan perbuatan sumbang dengan seorang laki-laki bernama Yusuf An-Najjar menyebabkan kelahiran Maryam menyebabkan kelahiran Isa melebabkan kelahiran Isa lalu Nabi Isa alaihi salatu wasallam pada masa kecilnya mempertahankan ibunya dia kata apa dalam surah Maryam inni abdullah aku abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya aku diberi kitab kitab Injil dan aku dilantik menjadi nabi wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu dan aku diberi keberkatan di mana pun aku berada wa bisalat zakat ma dumtu hayya aku di diperintah di supaya menunaikan salat dan mengeluarkan zakat selagi aku hidup wa barram dan aku juga dinasihatkan diperintah di supaya berbakti kepada ibu-ibuku ibuku dia bercakap pada waktu kecil kecil tapi bercakap di waktu kecil dia hanya satu lahzah satu ketika untuk mengeluarkan perkataan mempertahankan ibunya saja lepas tu dia pun tak boleh bercakap lagi sehinggalah Sampai waktu biasanya kanak-kanak itu bercakap. Cakap umur dua tahun ke tiga tahun ke. Itu saja dia bercakap. Lepas ni tak bercakap lagi. Tak boleh bercakap. Itu maksudnya wa nas fil mahdi wa dan dia berkata-kata kepada orang ramai semasa dia masih kecil wa dan semasa dia tua ini saya nak sebutnya tadi semasa dia tua Nabi Isa alaihissalam terima risalah dilantik menjadi rasul dalam usia 30 tahun Tiga puluh tahun dia jadi Nabi Selepas daripada tiga puluh tahun Dia diangkat ke langit Angkat ke langit Artinya dia usia enam puluh tahun Dia diangkat ke langit Enam puluh tahun tidak tidak Kahlan Kahlan ini orang tua Enam puluh tahun ni tidak tua Enam puluh tahun ni tinggi-tinggi nak beri kepada dia Tua kita kata Syekh boleh Syekh Syekh tu Enam puluh dah tutup Syekh tu enam puluh Syekh ni 60. Selepas daripada usia 60 ni kalau dia naik pergi lagi sampai 70 80 diberi kepadanya kahlan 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 ni tua. Ah ha, tua ni ni tua sungguh ni. Kahlan ni ni. Tua syah tidak lagi. Syah ni muda. Syah muda pasal ada banyak lagi peringkat lepas benda tak sampai lagi. Ha. ajuzun lagi satu lagi ajuz ni ha tak boleh berjalan dah lah. Kan bagi kursi roda dah tu. Itu ajuz. Ajuz tua Ya. Ulama kita menyatakan kahlan di sini tua Nabi Nabi Isa alaihi salatu wasallam di angkat ke langit dia belum lagi sampai usia ini. Belum sampai usia kahla, artinya dia akan turun nanti dalam usia ini. Usia kahla ini akan turun pada akhir zaman nanti membunuh, membunuh dajjal, membunuh dajjal zaman ini. Sekalipun orang Kristian menyatakan dia telah mati, telah mati, tapi Islam dalam akidah ini menyatakan Nabi Isa alaihi salatu diangkat ke langit dan dia akan turun semula dia masih hidup sekarang ini. Wa kahla dan semasa dia dan dia semasa dia tua wa minas salihin dan termasuk dalam golongan orang-orang yang saleh. Siapa dia nya? Nabi Isa alaihi salatu ini orang saleh, orang yang sangat baik. Dia memimpin sebuah kerajaan, kerajaan dipimpin yang dipimpinnya kerajaan bukan kerajaan jasad tubuh badan tetapi kerajaan rohani. Kerajaan roh jadi kerajaan ini dia memimpin Oleh kerana itu Kedudukan Nabi Isa AS dalam barisan para Nabi Merupakan Nabi Ulul Azmi Dan perjuangannya cukup besar sebenarnya Untuk mengalih kedudukan manusia Kepada suatu keadaan yang sangat aman dan damai pada ketika itu Seterusnya Qalat Rabbi Anna Yakunuli walad Allah SWT A'adab